Kita bertemu lagi dalam reaction drama bersiri Nikah Cerai Rujuk. So jom kita tonton episod terbaru kali ni. I dah tak nak dengan you. You tak kerti nak faham ke benda tu? I dah tak nak lagi tak boleh baksa I. I sayang kat you, Alia. Janganlah buat keputusan gelang kabut. Tolonglah rational sikit. Rational? I think this is the most rational thing to do. You dah ada isteri lain. You ceraikan I, dah habis cerita. Selesai masalah. Fatin pregnant, dia tak boleh stress, okay? Stress, you pergi bagi tahu dia semua benda tu kenapa? You don't have to go and tell her every single thing. And please tell her do not come and see me ever again. Okay, I will talk to her. Tapi I takkan cerai. If that's the case, I will make you divorce me. Okay, memang kita boleh nampak lah Dr. Alia berkeras. Hashim tak ada pilihan. Kan si Hisham. Dia tak nak ceraikan Dr. Alia. Dia nak kekal apa berbini dua macam tu. Tapi benda tu Dr. Alia tak boleh terima. Dia ni wanita berkejaya. Saya boleh nampak lah Dr. Alia ni dia kena tunjuk dia ni macam promo. Dia tunjuk contoh yang baiklah pada klien-klien dia. Kalau pencipta, apa kalau perkahwinan dia gagal, memang malulah dia pada klien-klien dia. Macam mana? Orang kata kempen-pendan melalui teladan. Gitu. Dia, kalau kita nak nasihat orang tapi kita sendiri macam tak terima nasihat kita tu. Begitulah perlambangan pada adegan ni. Satu lagi, mungkin ramai yang senang, bukan kata ramai orang ada kes nikah cerai rujuk, tapi bila tengok apa yang berlaku dekat social media sekarang ni, apa yang netizen tengah berperang sekarang ni, cerita macam ni macam timing dia cantik pula. Orang akan tengok deep into perkahwinan tu, apa yang berlaku dalam perkahwinan, apa yang berlaku ketika perkahwinan tu hadapi masalah ke, apa yang berlaku bila lelaki mula berbini dua, tambah cawangan, kenapa benda tu boleh berlaku. Kita tengok sisi POV dia lah, pada sisi isteri pertama, lepas tu pada sisi suami, kenapa dia buat keputusan sedemikian. Ada penonton kata cerita ni bagus. Okay. Saya dah faham lah. Diorang kata relate dengan keadaan sekarang. Saya rasa kalau drama ni banyak orang apa, katalah media banyak bagi highlight, mungkin semua orang boleh kaitkan dengan keadaan sekarang. Mungkin boleh viral lah drama ni. Sebab saya rasa tak banyak orang cerita pasal drama ni kot. Mungkin tak tahu lah. Saya tak tahu apa drama yang tengah top sekarang ni. Korang kena, mungkin kena buat poll nanti, tengok macam mana. Tapi itulah. Okay, kita jumpa lagi. Sekian.